Sudah ya? Muka surat 4 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Pertama sudah kan? Pertama, sumber hukum yang menjadi persepakatan imam-imam orang Islam. Semua apa? Quran dengan sunnah. Ini ittifaq. Siapa tolak Quran kafir, siapa tolak sunnah kafir. Sebab itu kita menghukum kafir golongan anti hadis. Golongan anti hadis kita sebut mereka ni bukan lagi golongan Islam. Sebab mereka menolak berhujah dengan hadis. Bagi alasan apa? Alasan mereka apa? Hadis hanya muncul selepas 200 tahun kewafatan Rasulullah. Sebab Imam Bukhari kan, dia ingat itu Allah, dia ingat apa? Hadis pertama dikumpul oleh Imam Bukhari. Imam Malik sebelum tu lagi. Bahkan sebagian apa? Sebelum dibukukan dia secara apa? Cara didada. Mereka hafal didada. Dia kata hadis muncul apa? Selepas 200 tahun kewafatan Rasulullah oleh Imam Bukhari. Jadi mereka tolak hadis. Kita hukum siapa tolak hadis kafir. Kita hukum siapa tolak golongan anti hadis kafir. Sebab apa? Inilah Islam, Quran dan sunnah. Okey, yang kedua, ini berbeza. Wan-naw'u tsani, wan-naw'u an-naw'u, anda baca? An-naw'u bahagian. As-tsani yang kedua. Yang kedua. An-naw'u tsani bahagian yang kedua. Wa huwa dan ia adalah. Wa huwa dan ia. Wa huwa dan ia. Mahallu tempat. Mahallu tempat. Mahallu tempat. Ittifaq persepakatan. Ittifaq persepakatan. Jumhuri. Apa dia jumhur? Kebanyakan, hampir keseluruhan. Kebanyakan ataupun hampir keseluruhan. Al-muslimina orang Islam. Al-muslimina orang Islam. Wa yashmalu dan meliputi hada ini an-naw'i bahagian. An-naw'i bahagian. Okey, yang pertama siapa tolak kafir. Sebab itu persepakatan seluruh orang Islam. Quran dengan hadis. Yang kedua, sumber hukum yang menjadi persepakatan hampir keseluruhan umat Islam. Tapi siapa tolak, kita tak hukum mereka sebagai kafir. Sebab ada beberapa perbahasan. Contohnya apa? Pertama, ijma'. Sebab Imam Ahmad dia kata apa? Dia menafikan ada ijma'. Sebab apa? Mana kita tahu semua orang bersetuju. Boleh tak? Melainkan benda-benda yang maklum. Solat memang tahu. Tengah-tengah hukum dia sebut ijma'. Adakah kau pergi dapat? Adakah mungkin kita boleh kumpul semua pendapat ulama seluruh dunia? Kita benar ijma'. Untuk benar ijtihad saja. Jadi kita benar ijtihad, benar yang tidak ada nas dalam Quran dan hadis. Tiba-tiba orang dakwa ijma'. Imam Ahmad kata ijma' macam mana? Kau jumpa ke semua seluruh apa? Ulama apa? Seluruh dunia Islam ni? Okey, boleh faham? Sebab tu dia kata macam mana berlaku ijma'? Ada setengah mengingkari berlakunya ijma'. Yang kedua, qiyas. Qiyas sebagian umat Islam tu tolak. Antaranya apa? Mazhab Zahiri. Dia tolak qiyas dalam hukum. Qiyas ni macam mana? Contohnya kita ambilkan ilat riba apa kita sebut? Emas, perak. Emas, perak, apa lagi? Emas, perak, kurma, gandum, barli, garam. Ini Rasulullah sebut kan? Ibnu Hazm kata riba barang ini saja. Sebab Rasulullah sebut itu saja. Yang lain tak jadi riba. Padi, beras, sekarang pada. Duit pun tak jadi riba.
Sebab Rasulullah sebut emas. Okey. Ibnu Hazm dia tolak qiyas. Dan juga menolak qiyas ini golongan Syiah. Sebab mereka berpegang dengan apa? Sebab qiyas ni kita gunakan akal untuk samakan sesuatu dengan lain kan. Okey, tengok kita ambil emas. Rasulullah sebut emas. Kita fikir, oh duit ringgit macam emas juga. Sebab dulu mereka jual beli mereka dengan emas, dinar dengan dirham. Sekarang kita ringgit pun jual beli juga. Kita qiyaskan guna fikiran kita. Golongan Syiah juga tolak qiyas. Sebab mereka berpegang dengan kata-kata Sayyidina Ali, "Lau kana ad-dinu yu'khadhu bir-ra'yi, lakana masul batil afdalu aula min a'lahu." Sebab Sayyidina Ali sebut, kalaulah agama ni boleh kita ambil dengan akal kita, nescaya apa? Lebih baik kita sapu apa? Tapak kaki kita daripada apa? Tapak kaki khuf daripada atasnya. Jelas tu? Jadi sebab tu Syiah juga menolak qiyas. Jadi kita tak qiyas ini ijma' dengan qiyas. Okey, sebab sebahagian tak pegang dengan ijma' dan qiyas. Antaranya apa? Zahiri. Antaranya mazhab Syiah, mereka tolak qiyas. Okey. Jadi cukup dulu. Ada soalan ke? Okey. Dan kita sebab apa? Mereka tolak sebab apa? Okey, Syiah ni mereka adalah hadis mereka. Kita kata umumnya kita sebut ya. Umumnya kita tak menghukum kafir. Kita tak menghukum kafir orang Syiah secara umumnya. Sebab kita tetap mereka menganggap mereka firqah min firqal islamiyah. Satu puak dari puak-puak Islam. Cuma mereka ahli bidah. Seperti mana Mu'tazilah, seperti Murji'ah, seperti Qadariyah, seperti mana Jahmiyah. Puak. Okey. Jadi sekarang Syiah mereka, hadis mereka tak pegang hadis Bukhari. Tapi bukan mereka tolak semua. Ada juga yang bertepakan mereka pegang. Yang tak sama mereka tak pegang. Sebab bagi mereka sunnah bagi mereka sesuatu daripada Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh ahli bait. Sebab mereka pegang apa? Hadis tu. Fa'alaikum bi kitabillah. Apa lagi namanya? Wa itrati ahli baiti. Kamu peganglah dengan kitab Allah, Quran. Wa itrati ahli baiti. Itrati keturunanku. Ahli baiti. Keluarga aku. Jadi hadis bagi mereka Syiah punya maksud sunnah ni apa? Sunnah masuda ali Rasulullah SAW wa ahli baitihi. Sesuatu yang diambil Rasulullah dan juga daripada ahli baitnya. Makna Husain, Hasan, Ali. Sebab tu mereka tolak qiyas ni, mereka pegang hadis Ali tu. Hadis Ali bukan saja mereka riwayat, ulama kita berriwayat. Kita sebut pada masalah khuf dulu ni kan. Jadi sebab tu kita untuk itu sebab apa? Hadis Bukhari bukan mereka tolak yang apa? Mereka kata mereka tak berpegang dengan hadis Bukhari. Sebab bagi mereka hadis ni apa? Hadis bagi mereka okey, yang ahli bait riwayat mereka terima. Yang bukan ahli riwayat mereka tak terima. Mereka tak jadikan sebagai hujjah. Boleh faham? Bukan makna mereka tolak sunnah begitu tak. Sebab kita sebut bahkan dalam hadis Bukhari, ingat ya, kalau kita belajar tinggi lagi, Ibnu Abi Hatim dia tidak mensiqahkan Imam Bukhari. Ibnu Abi Hatim dia tidak mensiqahkan. Kalau kita belajar lagi, sebab apa? Dia kata Bukhari ini seorang ajami. Jadi dia kata aku ragu-ragu tentang ketepatan dia dalam meriwayatkan makna hadis. Tapi itu bukan taraf kita lah tu. Kita belajar belum sampai lagi ilmu hadis pun tak belajar. Hadis pun baru 200 hadis. Okey, jangan masalah tu. Antara anak murid Imam Ahmad tadi, dia apa? Dia kata Imam Bukhari dia bagi dia. Sebab mereka dua-dua anak murid Imam Ahmad ya. Ibnu Hatim berapa ribu dia apa? 700,000 hadis. Sama-sama anak murid Imam Ahmad. Sebab tu Imam Ahmad kata Ibnu Hatim dia hafal 700,000 hadis. Sebab tu Ibnu Hatim dia tidak mensiqahkan Imam Bukhari. Sebab mereka kata aku ragu-ragu Bukhari tentang apa? Masalah apa? Sebab dia bukan orang Arab. Aku takut dia tersilap dalam meriwayatkan secara makna. Okey. Jadi kita kata okey, makna bukan mereka menolak sunnah tak. Tapi sunnah mereka apa? Itu maksud mereka. Sebab tu kita kata okey, mereka tak kalau Bukhari riwayat bertepatan dengan mereka terima. Jelas tak? Okey. Apa? Dasar daripada Quran hadis tu yang itu memang tetaplah. Ya. Kita ikut memang betul lah. Ya. Kalau ijma' dan qiyas
sebab dia hasil daripada pendapat-pendapat Ya. ulama bagaimana. Sebab itulah kita tak boleh mengkufurkan orang lain. Ya. Perselisihan dalam, bukan perselisihan lah, pendapat-pendapat dengan hal-hal tertentu. Contohnya lah kasawat kita bidang selepas lah kan, Ya. bayang yang macam mana, juga soal macam mana kita harus tinggal bersama dengan orang kafir, Ya. macam mana. Sebab kalau kita tidak ke sana untuk menjelaskan atau bukan jelas lah, tapi menunjukkan macam mana orang Islam bekerja apa, macam mana orang tahu pasal Islam. Saya ada baca mualah Ustaz dulu ya, yang menyatakan megang Quran tak boleh. Macam mana saya tak boleh, macam mana saya mau belajar Quran kalau kamu tak berikan saya Quran? Kan? Jadi di satu pihak kita menjaga iman, tapi pada satu pihak lagi kita kena pergi juga. Kan? Jadi soal-soal yang macam ini buat saya tak tersanjak. Sini lah rasanya mungkin yang banyak kita ni Siapa ya. Terlalu banyak lah yang gini bilang gini, yang ni. Ya begini. Dia sebab kita sebut. Satu kita sebut. Okey, ingat ya. Dia ada dua jenis ijma'. Satu ijma' yang memang pasti. Contohnya. Okey. Allah sebut. Okey, Allah sebut ayat dia. Allah sebut dalam Quran. Okey. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ. Untuk perempuan-perempuan diceraikan, perlu dibagi ke atas mereka mata', sesuatu hadiah untuk mengubati hati mereka hancur sebab diceraikan. Allah sebut وَلِلْمُطَلَّقَاتِ, perlu bagi. Allah sebut perlu bagi. Sekarang perlu bagi ini wajib ataupun sunat. Boleh faham tak? Sini berlaku perselisihan ulama. Mazhab Syafi'i kata tak wajib. Sebab apa? Sebab itu sunat saja. Haqqan 'alal muttaqin. Hak kata orang bertakwa. Jadi dia kata bukan satu kewajiban, itu sunat. Imam lain kata wajib. Ayat tadi Allah suruh berikan kepada mereka. Jadi beri tadi wajib atau tidak? Ini tidak berlaku ijma'. Sedangkan ada ijma' yang memang cukup jelas. Allah sebut apa? Wa aqimus salah, wa aqimus salah, dan dirikanlah salat. Nampak tak? Wa aqimus salah, dan dirikan salat. Dirikan salat. Allah suruh dirikan salat. Ulama tak pernah berbeza adakah surah itu wajib ataupun sunat. Semuanya bersetuju kata suruhan tadi wajib. Jadi suruhan ini, ijma' ini kita sebut maklum min ad-din bi darurah. Satu benda yang maklum sangat dalam agama ini. Ini ijma'. Okey. Ini ijma'. Jadi macam ijma' wajib puasa, suruhan tadi mana ulama pegang suruhan ini suruhan wajib. Tak ada suruhan bersisih. Jadi kita tolak ijma' ni berarti tolak Quran. Tapi ada juga ijma' yang mata setengah lagi samar-samar. Betul atau tidak ijma' ni? Betul atau tidak ijma' ni, faham? Apabila tidak ada nas daripada hadis atau Quran. Okey, ini yang Imam Ahmad petikaikan. Semua ulama bersetuju. Betulkah semua bersetuju masalah ni? Okey, sekarang kita tanya, adakah semua sahabat ijma' Abu Bakar jadi khalifah? Ijma' tak ijma'? Kita kata ijma'. Kita kata semua sahabat ijma'. Okey, kita sebut ijma'. Imam Ahmad kata, kita tahukah hati semua sahabat? Boleh faham tak? Jadi sekarang kita sebut ijma' orang Islam bahawa Abu Bakar jadi khalifah. Kita sebut ijma'. Sebab para sahabat setuju, tak ada yang menentang kan? Tapi Imam Ahmad tanya, betulkah semua tak menentang ataupun mereka diam saja? Boleh faham tak? Jadi kalau kita benda tu ijma' yang pasti daripada Quran dan Sunnah, siapa tolak Khalifah Abu Bakar kafir. Tapi kita tak pernah mengkafirkan Syiah ataupun Syiah Zaidiyah dan juga apa Zaidiyah kan? Sebab mereka kata tak, Ali lebih layak.
Sebab apa? Kemungkinan tidak ada sahabat yang apa? Mungkin rasa. Boleh faham tu? Mana ijma' kita dakwah ini sebab dia tidak berasaskan nas yang kukuh, hadis yang kukuh. Makna yang kita kata macam hadis nas solat, hadis nas wajib puasa, hadis nas ayat nas wajib solat, wajib puasa, wajib zakat. Kalau siapa tolak kata itu, kita kata kafir. Tapi pelantikan Sayyidina Abu Bakar, kita kata ijma' orang Islam melantik Abu Bakar, Omar nanti, mereka semua setuju, semua diam. Diam adakah berarti mereka suka atau mereka diam malah bising? Ini dipersoalkan oleh Imam Ahmad. Jadi kita ijma' ini siapa tolak kita tak hukum sebagai kafir. Sebab apa? Sebab ada kemungkinan tidak berlaku ijma'. Jelas tak? Okey. Jelas tak? Ini maksudnya. Nampak nanti kita bincang lagi. Yang kedua kita sebut masalah tadi. Sekarang apa masalah sebut? Ana bari'un bainal min kulli muslimin yuqidu bainal dhul musyrikin. Okey, sebab tu kita sebut. Masalah pegang Quran ni itu masalah kecil kita sebut. Masalah kita sebut sebab tu kita ambil qaidah fikih. Okey. Ar-ra'yu marjuh yakunu rajihan idza taqdim masalah. Satu pendapat yang lemah. Mana lemah? Mana pendapat tadi lemah. Dia akan jadi kuat apabila keadaan memerlukannya. Kita di sini, kita kutip zakat kita pakai apa? Duit kan beras. Duit kan? Sebab apa? Hajat kita, biarpun kita mazhab Syafi'i, kita mengatakan hak orang miskin pada raya adalah beras. Tapi hajat kita, suasana kita memerlukan kita mengambil pendapat Abu Hanifah. Samalah berdakwah kepada orang Islam. Pegang Quran bukan benda ijma'. La yamassuhu illa al-mutahharun. Tidak sentuh Quran tadi melainkan yang disucikan. Siapa disucikan? Ulama sebut para malaikat di Lauh Mahfuz tu. Bukan kita. Jadi okey, sebab tu benda ni bukan benda asas akidah Islam, bukan. Masalah furu'. Sebab tu masalah furu' ni ikhtilafu ummati rahmah. Okey, biarpun hadisnya dhaif, lemah, tapi maknanya kuat. Perbezaan pendapat antara umat kau rahmat. Ya, kau tak selesai ambil pendapat ni. Okey, tapi kita maksudnya apabila berada negara bukan Islam sampai apa? Macam tadi, nak sembahyang tak, nak pergi solat tak boleh. Sebab apa? Tuntutan kerja. Dibagi fatwa boleh jamak. Makna kau sampai menggadaikan agama kau. Makna biarpun tujuan dakwah bukan mana aku dakwah pada orang kau sampai kau terjadi sesat, bukan begitu. Sebab Rasulullah tengok, dia hantar orang berdakwah sampai ke duduk sana. Okey, terima. Tapi dia apa maksud Rasulullah? Rasulullah hantar para orang Najd, hantar kabilah, bahkan sebagian sahabat dibunuh untuk dalam proses dakwah tadi kan. Peristiwa Bi'r Ma'unah, Yaumur Rajib dibunuh para sahabat. Tapi maksudnya, adakah untuk sebarkan Islam mesti kita apa? Kita kata okey, untuk sebarkan tunjuk akhlak Islam, okey, kita kata tak apalah, riba boleh sebab mereka ni mengekonomikan riba. Tak boleh begitu. Okey, maksud dia kita boleh duduk sekiranya kita mampu amalkan agama kita. Mampu kita amalkan agama kita. Sebab terus dia dalam konteks sekarang lah kan, kalau kita bilang sistem kewangan, tidak ada sistem yang tidak ada riba. ya. Saya pernah mendengar dalam keadaan sekarang ini kita terpaksa bertransaksi dengan keuangan yang bukan yang tidak ada riba. Sebab dalam keadaan terpaksa dan kita sebenarnya kita tidak redha, tapi kita terpaksa buat. Sebab tak ada pilihan lainnya. Contohnya kalau kita mau berniaga dengan US dollar, dengan barter trade lah. Kalau kita tidak berurus niaga, kita macam mana kita mau? Okey, sebab tu hari itu kita balik pada fikih. Dia kata apa tu? Al-hajatu, ingat tu, tanzilu manzilatan daruratan khassatan aw ammatan. Ambil ni. Ingat tak? Ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, kaedah tu. Ad-darurah. Okey. Antara kaedah kita belajar, kaedah ni. Ruyuk balik kaedah fikih. Al-hajatu, hajat kita ini tanzilu. Biarpun hajat. Okey, dalam istilah ekonomi kita ada apa? Ada dua istilah. Pertama, kita ada istilah keperluan. Yang kedua, kita ada istilah kehendak. Ini bukan jauh beza pada Islam ni. Islam dia adalah darurat. Darurat itu adalah keperluan. Hajat, kehendak. Okey. Keperluan apa? Keperluan kita darurat. Makna darurat ini kita perlu. Kalau kita tak boleh hidup. Kita perlu makanan,
Kita perlu minuman, kita perlu tempat tinggal. Kalau tidak kita mati kesejukan. Ad-darurah, al-hajah. Hajat ini kita nak untuk memudahkan kita. Rumah kita, biarpun kita tinggal di buluh boleh tinggal, tapi takkan tinggal buluh nanti tak tahu hujan tercampur tu boleh tinggal. Tapi kita perlu keselesaan. Itu hajat kita. Sebab saya sebut tadi, al-hajah. Hajat itu tanzilu, dia akan turun manzil ad-darurah, tempat darurat. Sama ada berlaku pada individu ataupun secara umum. Jadi kita sebut, kalau sekarang penggunaan duit satu keperluan, satu hajat ataupun satu hajat atau darurat, penggunaan duit. Penggunaan duit sekarang hajat ataupun darurat, keperluan ataupun kehendak. Kehendak. Kalau keperluan, tak ada duit, saya duduk penjara tak mati. Saya duduk penjara tak mati. Kita bolehkan bawa sayur bertukar mampu lagi, tapi menyusahkan kita. Ingatlah, darurat ini kita tak buat kita mati. Kehendak, hajat ni tak mati tapi susah hidup. Itu beza ni. Jadi bermuamalah dengan duit ini satu hajat, satu keperluan, bukan satu kehendak, bukan satu keperluan. Keperluan ni kita tak dapat kita mati. Dia darurat. Kehendak, hajat, kalau kita tak buat, kita tidak ada keselesaan. Boleh, nah, saya nak pergi pasar, saya pergi apa, pucuk paku 3 karung, nah, pergi tukar ikan 5 ekor sekilo, boleh. Tapi susah. Jadi sini, apabila berlaku hajat begini, sebab kita sebut, duit sekarang menjadi satu hajat. Dia telah menjadi tempat darurat. Sebab tu, Salman sebut, apabila berlaku begitu, bakal Junia bagi fatwa, macam mana sekiranya kita diperintah oleh seorang lanu. Contohlah, kita diperintah oleh seorang lanu yang dia pergi merompak. Lanu raja kita, dia pergi merompak, semua duit sekarang dia masuk dalam bank, nah, duit rompakan aku. Jadi duit inilah berlegar antara kita. Boleh guna tak boleh? Boleh guna. Dia ambil rompak, dia masuk dalam bank, dalam pembelanjaan negara, kemudian duit itulah beredar sebagai untuk pembelian. Boleh tak boleh? Boleh. Sebab itu keperluan kita. Sebab itu dalam kaedah dia kata al-hajah tubihul mahdhurat, al-darurat tubihul mahdhurat. Jelas ya? Sebab kalau tidak, nah, macam mana tak boleh pakai duit? Sebab apa? Dia memula dengan riba. Nah, semata siapa mau terima? Nah, nak pergi cari, nah, anda aku siapa nak tukar ni? Aku nak cari ikan ya. 3 karung pucuk pakis, 3 kilo ikan. Jadi benda tu menyusahkan kita. Jadi sinilah hajat tadi, biarpun dia bukan keperluan kita, tapi kehendak kita. Tapi kehendak di sini, kehendak sini dia menyamai keperluan. Sebab apa? Kalau kita tak ambil hajat tadi, kita berada dalam kesusahan. Sebab Islam itu wa ma ja'allahu alaikum fid din min haraj. Allah tak menyusahkan kamu. Okey, jelas ya? Sebab tu kita apa? Sebab apa? Yang kita sebut ada setengah tu bagi keluar buku fiqh luar negeri. Fiqh ya Muslim minoriti. Sebab tu marah. Seolah agama ni ada 2 versi. Jadi mengapa Rasulullah suruh hijrah dulu? Okey. Adakah Rasulullah suruh hijrah tak tersebar Islam? Tak tersebar. Sebab apa? Makna Rasulullah tak, jangan sampai kamu mengabaikan, sampai kamu hidup untuk cari dunia kamu, sampai kamu menggadaikan agama kamu. Okey. Jadi ada kita lagi. Okey, aku qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم اللهم الحق حقا واتباعه الباطل باطلا واجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فاضل واجعل للمتقين اماما اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم